In principle of CRO. So yang ni, benda ni adalah CRO. Nanti kalau benda kita apa, sekolah nanti kita tengok lab lah. Benda ni kita panggil CRO. String ni, screen yang tunjuk gambar wave ni adalah fluorescent screen lah. So ni dia punya button-button dia. Tapi kalau nak tengok structure dia yang paling simple adalah yang ni. Yang saya lukis warna biru ni lah. So kalau kita tengok, kita punya CRO ni yang paling simple. Kita ada 6 volt AC. Lepas tu kita ada filament. Anode accelerating anode. So sampai dekat accelerating anode ni kita panggil electron gun. Senapang elektron. Tujuan dia nak tembak elektron. Lepas accelerating anode, kita ada Y plate dengan X plate. Dua-dua ni adalah deflection system. Kita nak pesongkan elektron yang kita tembak tu, katod ray lah. Buat apa nak pesongkan? X-axis tu nak pesong X-axis. Nak pesong atas bawah tu nak pesong kiri kanan. Itu dia punya deflection system. Lepas tu kita ada fluorescent screen dekat sini. Hujung screen tu fluorescent screen. Dia akan produce bright spot when the electron beam hit the screen. So fluorescent screen ni dia perbuat daripada graphite coating. So kita tengok dulu dekat kawasan katod. So dekat bawah ni, dekat katod ni graphite. Kita ada filament dengan oxide. So, apa tujuan filament? Filament tujuan dia nak supply heat to metal. That what will happen when we supply heat to the metal? Electron dia. Proses dia nama apa? Emission. Kita nak tembak elektron, kita kena panaskan katod tu. So bila elektron dah keluar, ni lah emitted elektron. Sekarang ni, yang ni dekat sini, kawasan ni saja kita proses dia thermionic emission. So apa perubahan tenaga, what is the changes of energy from heat energy to kinetic energy. Dekat kawasan katod ni saja. Energy to kinetik energi dekat filamen tu lah. Filamen tu panaskan kita. Now have momentum and speed. So it has kinetic energy lah. So lepas katod, kita ada control grid. So what is the function of control grid? Nama pun control. Maksudnya dia awal allow only certain electrons to enter through it. Bukan semua elektron yang terpancur keluar dari tu akan melepasi control grid. So, control grid ni another function dia nak control brightness juga lah. Kalau banyak elektron yang masuk control grid, maka brightness dia tinggi. Tinggi. Kurang elektron daripada katod yang masuk control grid ni, maka brightness dia kurang. So control grid ni dia nak control brightness yang ada dekat screen nanti. So yang tu tujuan control grid. So kita tengok pula focusing anode. Focusing anode nama pun kata focus. Maksudnya dia nak bagi sharp. Dia bagi apa? Tak sharp. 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 Yang tu focusing anode. So, yang ni dia punya orang kata apa? Structure focusing anode tu lah dekat sini. Nampak tak? Mula-mula elektron tu dia kembang. Lepas tu bila dia lalu dekat focusing anode, dia fokus. Fokus. Jadi dia bertumpu lah. Tapi lepas focusing anode, dia ada accelerating anode. So accelerating anode pula nak bagi laju. Tu je. Bagi laju sampai ke screen.
Elektron tu lagi lajulah. Elektron yang tadi panci tu dah lajulah. Ni nak bagi lagi laju. Apa nama dia? Accelerasi. Apa yang saya explain tu bau elektron gun. So pastikan hampa tahu what is the changes in energy, iaitu heat energy to kinetic energy yang berlaku dekat elektron gun lah. So what is the function of control grid? Function control grid untuk control brightness as Brightness. So kita akan move sharpness tu kalau ayat panjang dia sharpness of apa? Sharpness function lah signal tu. Bright spot ni. Sharpness of the bright spot. Okay. Cikgu kenapa elektron tu kena laju cikgu? Sebab kalau lambat dia akan lose the surrounding. Oh. Energy tu akan sampai dekat fluorescent screen tu. Okay. So kita akan move on to deflection system. Sebab deflection system ni dia susah sikit nak explain. So apa just bear with. Tadi semua electron gun tu kita dah tak tengok dah sebab yang tu sebelum deflection system. So deflection system ada Y plate dengan X plate. So Y plate ni untuk kontrol atas bawah elektron cathode ray tadi tu nak pergi atas tu nak pergi bawah. Plate pula nak kontrol kiri kanan. Kanan. Okay. Cathode ray kan single line kan straight line kan. Okey. Kalau white plate ni dia mesti ada potential difference lah dekat white plate atau X plate ni. Kalau dekat atas tu anode maka cathode ray akan pesong ke atas. Kita dah tengok dah semalam. Kalau anode tu ke bawah, dia akan pesong ke bawah untuk Y plate. Kalau X plate, kalau anode tu belah kiri, dia akan pesong belah kiri. Kalau anode tu belah kanan, dia akan pesong ke kanan. Yang tu tujuan deflection system. Yang ni dia punya orang kata apa? Kenapa kita nak pesong kan ni cikgu? Bukan kita nak hadirkan dia dekat skrin ke? Kalau kita tengok kat screen, kita akan nampak bright spot tu di tengah-tengah je. So, nanti saya cerita apa kegunaan white plate ni in detail dengan X plate ni. So, kalau kita tengok dekat screen tu, kalau ada dot tu tengah-tengah macam boring lah. Screen tu buat apa? Buat benda ni kan? Kita nak ada benda lain jugalah tujuan dia CRO ni. So, you look at kalau yang kat bawah ni, gambar kat bawah ni, kita ada electron beam. And then the Y plate now has a positive voltage applied. Okay, so positive voltage ni duduk dekat atas, maka cathode ray will attracted towards the positive plate. So dia akan pesong ke atas. So nanti kalau tengok dekat screen, fluorescent screen tu, dot tu, bright spot tu akan duduk ke atas. Mula-mula duduk kat tengah-tengah kan. Lepas tu bila kita apply positive voltage, dia naik ke atas. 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 Oh, okay. Positive voltage tu duduk atas. Kalau kita apply negative voltage dekat atas, dia akan pesong ke? Atas. Bawah. Kenapa bright spot ni ke bawah? Erin. Clear. Berbeza kita negatif kan? Itulah. DC voltage, yang ni yang sebelum ni kita guna DC voltage. Ni. Sekarang ni kita ke AC voltage lah. AC kita tahu kalau AC dia tu change direction of current kan? Sekejap yeah. Positif, sekejap bawah positif. So, bila ke atas positif dia naik atas lah. Bawah pula positif dia turun bawah tapi dia simultaneously occur. So we will see a straight line on the screen. Dia macam naik turun naik turun naik turun. Ya, dengan pantasnya. Okay. Kalau DC dia memang atas dia sentiasa tu kita nampak sikit je lah. Kalau AC dia atas.
Cikgu, benda ni macam projector eh. Ya. Oh. Macam nak tengok kita punya teori tu duduk kat mana orang sekarang ni. Manalah. Kita tak buat apa-apa, tak ada reflection system, dia akan duduk kat tengah kita. Itu dia. Okay, boleh faham? Baik. Boleh. Okay, boleh. Yang ni ingat ya. Yang ni bukan datang dekat tempat ketot. Yang saya cakap AC dengan DC datang dekat Y plate sahaja. Kalau Y plate kita sambung dengan DC, dia akan turun bawah ke naik atas. Kalau sambung dengan AC, dia naik atas turun bawah and then produce straight line. Vertical line lah. Dekat Y plate ya. Sebab tu Y plate tu penting jugalah. Kita boleh detect apa yang kita sambung DC ke AC. Saya saya cerita jugalah kegunaan CRO ni. Kita tak cakap pasal X plate. X plate ni dia ada kegunaan dia sendiri. Ni baru cerita pasal Y plate. Ketod kita tak kacau. Ketod mas. Ketod kita punya sambungan Y plate kita tu apa? Okay, tu boleh. Okay, boleh semua? Jadi cikgu, kalau macam apa di okay, okay Adam. Hello hujan. Kamu? Okay. Kalau kalau apa dia punya voltage tu mesti di flat dok tadi rasanya dia perlunya di macam tu. Tak jelas, tak jelas. Tapi saya dah. Tulis Adam, Adam tulis. Tulis Adam. Jadi cikgu nak tanya, kalau macam kalau bright spot tu dekat tengah aje, lepas tu kan kita tengok, macam kalau kita tengok TV, kan kita tengok satu skrin tu penuh. Macam mana bright spot tu tengah-tengah aje atau bawah tu? Macam mana you? Sabak, Sat. Saya cerita yang supernya, yang ni CRO memang ada satu titik je. Kalau kat TV dia banyak-banyak titik lah. Banyaklah dia. Telinga lah Mon. Itu kita nak cerita yang simple je. Kalau kita nak cerita TV tu pun, nanti hampa jenuh lah kan, tak faham. Okay. Mikrofon mohon jauh sikit lah Mon. Ada ikhmat cerita kata. Okay, sorry. Okay, dia tanya soalan. Reflection of electron beam is proportional to both at Y plate. Maksudnya kalau Y H tu kurang, reflection dia kurang. Kalau dia tinggi, reflection dia lagi obvious, nampak lagi naik kat atas. Yes, betul. Sebab tu kita boleh kira voltage. Saya dah ceritalah cara-cara nak kira potential difference guna CRO. Okay, semua faham soalan tu? Aduh. Okay, faham. Faham, Nico. Okay, so we move on to next slide. Ina pun tak boleh cakap. The cathode ray, now we reach fluorescent screen. So fluorescent screen ni dia terbuat daripada bahan yang boleh menyala bila elektron tu kena dekat dia. So phosphor atau zinc sulfide. When the beam strike the screen, material fluoresces and become luminous or glows. This enable cikgu tu working principle ke? Electrons are particles. Okay, electron adalah particle and have mass. Since they move at high speed, they have kinetic energy. Tadi kita dah ceritakan, heat energy tukar jadi kinetic energy. Tapi sekarang ni bila dah sampai dekat fluorescent screen, kinetic energy bertukar menjadi light energy. Kat bawah ni, light energy. Cikgu tu working principle ke? Yes, working principle. Fluorescence. So dia panjang lah cerita dia ni. Kalau nak cerita satu-satu tu, sebab tu saya cerita satu-satu. Okay, so apa kita summarize balik energy. Mula-mula dekat filament, it will heat the cathode kan. So when the cathode is heated, fermionic emission occurs. So it will release electrons at high speed.
Bila elektron dah keluar, dia akan jadi beam of electrons. We call it cathode ray. So cathode ray ni akan masuk dalam control grid, kan? Sebab kita nak control brightness. Lepas dia masuk control grid, dia akan masuk focusing anode. Focus anode tu focus lah tu control sharp. So after the focusing anode, we will go the cathode ray will go to accelerating anode. Oh, kiranya kita memang kena terang satu-satu lah, function satu-satu-satu tu. Tak. Ini kau datang. Apa? Ha? Baju. Semua tutup muka tak mau. Kasih je nak screenshot muka orang. Dia ada screenshot, Huzai. Benar salin lah. Wait, cikgu ada hobi. Tak ni? Macam tak ada. Macam biasa. Bimi tak faham ni, sekejap ni. Wait, terang balik kan? Kenapa? Benda apa? Tak nak, Huzai. Tak nak join. Aku tak mau screen ni. Aku nak screen. Diam. Siapa yang nak terang? Kenapa Erin? Yang ni yang masa dia supply voltage tu. Ha? Sir. Apalah, tak apalah nantilah. Erin. Eh, benda ni macam projektor yang tayang benda tu ke? Macam mana? Dia jawab tadi ya. Okay. Sini. Aku nak tanya. Ini. Semua senyap lah, ya Allah. Ah, ni. Erin, tutup mic, gelap. Sama zik belah kaki ya Allah. Buat dah zamir. Cikgu masuk. Weh, cikgu weird weh. Weh, jangan weh, cikgu record tau. Cikgu record tau. Kepas kepala kenangan. Masa YouTube tu. Cikgu masuk. Okay, first heat energy convert to kinetic energy dekat electron gun. Okay. Ya. Kepala. Semualah. Lepas tu bila kat deflection system, masih lagi kinetic energy. Lepas tu bila dia strike the fluorescent screen, it will convert from kinetic energy to light energy. Energy. So apa kita punya conclusion? Conclusion dia energy convert dua kali. Ah, betul. Okay, faham? Kali. Macam mana tukar dua kali? Okay. Yeah, first hit kinetik, lepas tu kinetik. Kelai. Dua kali lah. Dua kali. Tapi dia laju. Okay. Okay. Tadi kita tengok benda kat dalam CRO tu. Sekarang ni kita tengok benda dekat luar CRO. So bata-bata ni keluar dia. Macam mana? Kita akan tengok yang pertama kita ada brightness punya, Jadi control grid tu lah. Dia adjust semua pakai zoom.
Lepas tu kita ada focus juga button. Focus button untuk dekat focusing. Focus anode. Dekat Y plate, X. Dekat X plate. Y shift ni maksudnya kita nak naik ke atas ke, nak naik ke bawah ke, macam tu lah. Nak bagi benda tu lagi naik ke atas ke, lagi ke bawah ke. Ataupun X shift ni nak lagi ke kiri ke, nak lagi ke kanan ke. Contohnya waktu pasang-pasang tengok dia punya dot tu nampak ke kiri sangat kan, tak tengah-tengah. So kita boleh buat X shift bagi dia turun naik ke kanan. Lepas tu kita ada Y gain dengan time B. So Y gain ni dia ada scale 5, 10, 15, 20 macam tu lah scale dia tu. Yang tu maksudnya skala dot-dot tu. Kita nak buat skala tu 50, 15, 20 ke, nak buat skala tu 10, 20, 30 ke, nak buat skala tu 1, 2, 3, 4, 5 ke. Macam tu lah. Macam aku buat graf kan, kena buat skala. Dan tu untuk skala Y, time base ni untuk skala X. Kalau nak buat 1 saat, 2 saat, 3 saat ke, 2, 4, 6, 8 ke, 15, 20 saat ke. Cikgu, dekat skrin tu nanti kita nampak apa cikgu? Nampak shape of the wave. Signal yang kathode ray kan, bright spot tu kan. Kalau tak ada apa-apa, nampak bright spot tu lah, titik je. Kalau ada AC, kita akan nampak wave. Okay. Tapi dia punya y-axis dia, unit dia volts. Div ni maksudnya division. Maksudnya satu kotak berapa volt. Itu maksud dia. Kalau yang x-axis kotak dia, time. Unit dia time. Time tu tak kisahlah, bukan second pun. Dia satu unit time saja. Oh. Dan dia per division. Satu kotak berapa time. Itulah. So saya ceritakan tadi, kalau nak sambung bateri tadi, nak sambung dekat mana? Sambung dekat Y input. Yang ni akan control Y plate tu, nanti dia akan naik ke atas ke, ke bawah ke. Kalau kita sambung bateri betul, dia naik ke atas. Kalau kita sambung terminal tu reverse, dia akan turun ke bawah. Yang standard lah. Earth ni bumi. Supaya bumi. So kita akan sambung Y input dengan Earth ataupun X input dengan Earth. Tapi kita akan fokus kita dekat Y input lah. Okay, nanti kita salin jadual ni. Buat masa sekarang tak boleh salin lagi. Nanti saya pun hampa salin balik jadual ni. Jadual function-function ni lah. Okay. So next. Okay, use of TRO. Kegunaan yang pertama, kita nak measure potential difference. Macam mana nak measure potential difference, kita tengok. Ni salah satu contoh screen. Kalau kita sambung DC, bateri dia terminal dia betul, positif ke atas, maka dot kita tu akan nampak ke ke atas. Yes. Kalau kita sambung bateri tu terbalik dekat Y plate tu, maka dia akan turun ke bawah. Okay. Tapi kita tengok dekat yang naik atas ni, dia naik berapa banyak kotak? Dia akan pesong ke bawah lah. Lepas tu tadi saya cakap 4 kotak kan. Kalau setting kata 1 kotak 1 volt, maka 4 kotak maksudnya 4 volt. Macam tu lah. Sama lah bawah ni terbalik je. Maksudnya negatif 4. Sebab kita sambung terbalik negatif 4 lah kan. Tapi still 4 volt lah bateri tu. Okay, apa berlaku kalau kita buka time base? Nak atas ni off time base. Time base kita off. Off time. Time kita off. Tak bergerak atas bawah. Yang bawah akan on time. On time. Time base ni dia control kiri kanan. Y tadi. Y plate tu control atas bawah kan. So yang ni bila kita on, dia akan bawa titik tu bergerak
sampai ke hujung. Jadi kita akan nampak straight line. Straight line. Yang konsisten saja atas empat kotak tu. Maksudnya DC jugalah. Kalau terbalik tadi dia akan turun ke bawah dan akan bawa bright spot tu ke kiri ke kanan. So kita akan nampak straight line. Yang ni untuk on time base, yang atas untuk off time base. Ada beza lah. Maksudnya semua ni tentang DC. Tak kita cerita pasal AC ke AC plumbing. So ni DC, kalau off time base dia dot saja. Atas bawah tak kisahlah, kalau bawah dia sambung terbalik. Kalau atas dia sambung. Kira mu pakai move ni. Okay, takkan straight line. Sahira. Takkan straight line. Okay, tu faham. Sorry. Kita boleh ukur, kita boleh measure potential difference based on boxes. Boxes dia kat atas berapa, ke bawah dia berapa. Sama line ni berapa banyak dia kat atas, berapa banyak dia ke bawah. Sekarang ni kita akan tengok AC. So AC tadi kita tengok disebabkan dia apa, current dia keep change kan, positif kat atas, positif kat bawah. Maka kita akan nampak straight line atas bawah. Tadi kita dah cerita dah kan. So yang ni adalah off. Off time base. Off. So off time. Yang sebelah, kalau kita buka time base, kita on time base, kita akan bawa yang atas bawah ni daripada kiri ke kanan. So kita akan nampak untuk time gerak. Lepas tu dia ulang balik lah. Dia pergi balik ke kiri, dia naik atas tu bawah ni, atas tu bawah. Yang sebelah tu off kan? Okay. Nah, kiri tu off, yang kanan on. On apa? On time base. Dia jangan cakap on time base. On, tak on. Tunggu, kalau kita on time base nak kira voltage ke sama je? Sama je. Nampak tak ketinggian dia tu sama. Tak berubah ketinggian. Nampak amplitude dia kata kan? Kita tengok amplitude sajalah. Amplitude kira daripada tengah naik ke puncak ke apa? Crest ke panggil. Crest kan yang tadi. Kita panggil dia voltage. Tu peak voltage dia. So berapa kotak? Masih lagi 4 kotak ke atas. Masih lagi 4 kotak. So soalan katanya, what is the peak voltage? So nak kira peak voltage, simbol dia VP, height. Berapa banyak naik ke atas, darab dengan berapa banyak volt per division. Ni berapa kotak lah. Macam mana tu cikgu? Macam mana tu cikgu? Tak faham mana cikgu. Kita saya nak cerita. Okey, jap. Okey. So ni 4 volt kan? 4 division. 4 division maksudnya 4 po, 4 kotak. Kotak. 4 kotak amplitude dia 4 kotak. Lepas tu setting kita nanti dia bagi tahu setting tu berapa dalam soalan. Setting kata 1 volt per 1 kotak. So kita akan ada darab. Oh, macam darab je. Oh. Maksudnya vote tu dia bagi dalam soalan. So kita akan dapat 4 vote. Yang ni peak voltage nama dia. Formula untuk peak voltage. Tak diberi dalam exam, yang ni macam apa orang kata common sense saja. Apa kena tahu common skill sense. Dia apa. Lepas tu darab dengan bilangan kotak. Okay, boleh? Boleh. Kita tengok lagi. Ingat. Kalau kita nak measure short time. Maksudnya kita nak mengukur selang masa yang sangat pendek. Tak boleh guna stopwatch. Kita kena guna benda elektronik. Contohnya, berapakah selang masa antara tepukan? Sebelum kita tepuk dengan tepuk, macam mana kita nak tahu berapa banyak, berapa saat tu. So, can be obtained from the distance between the two pulses. If the time base is set to 10 milliseconds, 10 milliseconds per division, the time interval between two flaps can be calculated as follow. Okay, so kita akan baca. Signal ni yang paling kuat dekat sini.
dengan yang paling kuat seterusnya dekat situ. So berapa banyak kotak jarak dia? 2, 3, 4, 5 kan? 5 antara puncak. Oh boleh zoom eh? Ya Allah. Aku baru tahu ya Allah. Beri zoom ah. Boleh. Okey, 50 milisecond. Macam mana? View option. Jangan kotak. Kalau saya letak view action. Cikgu bukan 4 kotak je ke? 5. Mungkin cikgu tak nampak lagi kak. Dia kira daripada peak voltage. Ha. Cikgu dia kira daripada peak voltage kan? Moon. Bukan kira. Yelah, empat kotak je kan? 5 lah kan? 5. 4, 5. Oh, dari ke satu kanan. Peak ke yang lain ke? Ya Allah. Bukan duk. Itu dari bawah. Between tu. Ya, kira ke bawah. Kita nak ukur masa. Masa kan at SC tadi. Masa X-axis. Okay. Masa X-axis. Set. Huh? Sekarang ni kita kiri kanan. Cikgu dah pun kira makin pelan. Okay, 5 kotak. Darab dengan 10 milisecond. Yang ni diberilah dalam soalan. Dapat 50 milisecond. Kalau kita tukar second saja dapat 0.05. 5. Dua lah. 0.05 second. Okay, kita tengok pula contoh yang ni. Ini adalah selang masa dia lah. Ada 4 kotak. 4 kotak. Kali 5. Lah. Darab dengan 5. 20 milisecond. 0.02. 0.02 milisecond. So, 0.02 second ni tak boleh ukur guna stopwatch kita yang biasa. Betul. Wah, cuma 1 second je. So yang ni CRO boleh boleh guna. So ada dia punya discussion lah. CRO is a better instrument. Okay. Cikgu yang masa length between two pulses tu dia bagi eh? Yeah. 10 millisecond per division tu ke? Kan kita boleh kira 5 kotak tapi nak darab dengan bukan ini yang time base tu yang 5 tu kan. Dia bagi tu kan kita kira bukan yang 10 milisecond tu. Oh 10 milisecond diberi 5 milisecond. Okey. Yang skala tu diberi. Okey. Soalan dia jadi macam ni juga. Soalan dah bagi dah jawapan. Contohnya 0.02 second dia dah bagi jawapan. Lepas tu dia tu cari skala. Itu boleh juga. Okey, faham. Biasalah tu. Tak boleh tak.